guys, welcome back to my channel. Sebelum Syah mulakan resepi ni, korang tekan subscribe dulu ya. Today, Syah nak kongsi dengan korang resepi kopi viral yang orang panggil Dalgona Coffee. Barang dia cukup simple, senang je korang nak buat. And bagi penggemar kafe, kita memang geng. I love coffee so much. Ni hasil yang Syah dah buat. Cukup simple, korang kena try. Let's do this!